kita okay. uh, akan lihat kepada objektif kajian untuk topik uh, cara mengatasi rasuah ini. So, objektif kajian kita yang pertama adalah mengenal pasti tahap kesedaran generasi muda terhadap perilaku rasuah. Yang kedua menganalisis uh, kesan negatif rasuah terhadap pembangunan moral dan uh, nilai etika generasi muda. Uh, yang ketiga, uh, menilai impak rasuah terhadap peluang pendidikan ekonomi dan masa depan uh, generasi muda. Okey kita pergi kepada pengenalan uh, rasuah uh, Rasuah boleh ditarifkan sebagai perbuatan salah laku uh, iaitu menyalahgunakan kuasa, jawatan atau kedudukan untuk memperoleh keuntungan peribadi sama ada dalam bentuk wang, hadiah, layanan istimewa dan faedah tertentu Perbuatan ini jelas bercanggah dengan nilai moral, etika dan ajaran agama Islam serta memberi kesan yang besar sahaja bukan terhadap individu malah kepada masyarakat negara secara keseluruhannya okay. apa yang lebih membimbangkan ras, budaya rasuah kini turut menjadi pengaruh kepada generasi muda kita dapat tahu yang generasi muda merupakan aset terpenting dalam negara kita mereka bakal menjadi pemimpin pentadbir serta pembuat keputusan pada masa depan untuk negara kita Sekiranya mereka terdedah aa, dan terbiasa dengan amalan rasuah sejak kecil perkara ini akan merosakkan jati diri, nilai integriti serta kepercayaan terhadap konsep keadilan dan kejujuran Oleh itu, aa, kajian dan perbincangan mengenai kesan rasuah terhadap generasi muda aa, amat penting untuk meningkatkan kesedaran masyarakat Uh, melalui pembentangan ini kami akan membincangkan uh, punca-puncanya uh, kesan negatif uh, terhadap generasi muda Serta langkah-langkah yang boleh diambil bagi membanteras amalan rasuah Demi melahirkan generasi yang berahlak, uh, berintegriti dan bertanggungjawab Seterusnya adalah punca-punca rasuah di mana rasuah merupakan satu perbuatan yang tidak bermoral dan boleh merosakkan individu, masyarakat serta negara. Walaupun pelbagai undang-undang telah dilaksanakan, tetapi amalan rasuah masih berlaku di dalam Malaysia kerana terdapat beberapa individu yang mendorong manusia melakukan perbuatan ini. Punca pertama rasuah ialah kejahilan terhadap ilmu agama. Kejahilan terhadap agama merujuk kepada keadaan di mana seseorang tidak mengetahui atau tidak memahami ajaran agama dengan betul. Agama sebenarnya berperanan sebagai panduan hidup yang membentuk akhlak dan nilai murni dalam diri seseorang. Namun, apabila seseorang kurang didedahkan dengan pendidikan agama, mereka mungkin tidak menyedari bahawa rasuah adalah satu perbuatan yang salah dan berdosa. Selain itu, ada juga individu yang mengetahui hukum agama tetapi tidak menghayatinya dalam kehidupan seharian mereka. Mereka lebih mementingkan keuntungan duniawi berbanding nilai kejujuran dan amanah. Salah faham terhadap ajaran agama serta pengaruh rakan dan persekitaran yang negatif turut menyebabkan seseorang memandang ringan terhadap perbuatan rasuah. Akibatnya, mereka sanggup menyalahgunakan kuasa atau jawatan tanpa rasa takut dengan balasan Tuhan. Punca kedua ialah tekanan kewangan. Tekanan kewangan berlaku apabila seseorang menghadapi masalah seperti pendapatan yang tidak mencukupi, kos sara hidup yang semakin meningkat, hutang yang banyak atau ketidakstabilan ekonomi. Keadaan ini boleh menyebabkan individu berasa tertekan, bimbang dan terdesak untuk mendapatkan wang dengan cara yang mudah dan cepat. Dalam situasi terdesak, ada individu yang sanggup menerima atau memberi rasuah untuk menyelesaikan masalah kewangan mereka. Contohnya, penjawab awam yang bergaji kecil tetapi mempunyai komitmen yang tinggi mungkin tergoda untuk menerima rasuah bagi menampung perbelanjaan keluarga. Walaupun mereka sedar perbuatan itu salah tetapi kewangan membuatkan mereka mengetepikan nilai moral dan undang-undang. Eh, bagi kesan rasuah terhadap generasi muda, uh, ada banyak kesan tapi uh, yang paling kritikal adalah tiga yang saya akan bakal sebut ni uh, iaitu menjejaskan pembangunan negara, merosakkan moral dan etika masyarakat dan merosakkan sistem perundangan dan pemerintahan yang berkesan bagi yang pertama, uh, menjejaskan pembangunan negara kerana uh, menyebabkan peningkatan kadar inflasi Okey, inflasi ni uh, dia uh, menceritakan tentang kenaikan harga barang uh, dan daripada situ apabila uh, kadar kenaikan harga barang meningkat, ia menyebabkan aa... Uh, orang yang macam nak buka bisnes contoh nak buka bisnes tak cukup duit so dia akan uh, buat sesuatu untuk memastikan yang dia akan dapat buka bisnes tu so apa tu bila kadar inflasi ni meningkat dia tak dapat nak beli benda tu so dengan um, melakukan perkara rasuah ini dia boleh berasuah dengan orang yang menjual lesen uh, kedai tersebut Uh, untuk Supaya dia dapat menjual Apa tu barang-barang yang dia nak jual Dan menyebabkan peningkatan kadar inflasi Yang tentunya akan meningkatkan kos hari hidup rakyat Sekaligus mengurangkan kualiti, kualiti hidup mereka uh, Dengan peningkatan kos hari hidup Barang-barang uh, semua akan jadi mahal Barang-barang uh, semua akan jadi mahal So seperti contoh uh, Orang tu dia jual barang-barang uh, Uh, dengan sepatutnya Kalau pergi dekat kedai biasa Barang tu murah je Tapi sebab uh, Wujudnya Seorang itu Dia jual barang tu Dengan harga yang lebih mahal Sebab apa? Sebab dia dah melakukan rasuah Untuk membayar semula Kepada orang yang memberi dia lesen Untuk menjual Benda-benda uh, yang nak jual tu uh, Itu rasuah yang Contoh rasuah yang pertama Yang kedua Merosakkan moral dan etika masyarakat Uh, masyarakat akan hilang kepercayaan dan keyakinan terhadap uh, Institusi dan pihak berkuasa Sebab bila rasuah ni berlaku Dia akan uh, membabitkan bukan sahaja orang-orang biasa Bukan sahaja yang kita panggil consumer lah Rakyat-rakyat um, biasa Dia juga akan melibatkan uh, pihak berkuasa, polis semua uh, Institusi semua Yang boleh berkait rapat lah Dengan apa tu masyarakat Yang ketiga ia juga akan merosakkan sistem perundangan dan pemerintahan yang berkesan So proses membuat keputusan yang sepatutnya Didasarkan pada prinsip keadilan dan kepentingan awam menjadi terpesok So bila dah berlaku rasuah semua ni Dan tak ada solution ataupun tak ada solusi untuk uh, Merangka Cara-cara uh, uh, untuk mengatasi rasuah ni Memang boleh merosakkan sistem perundangan Lagi-lagi dah akan menghilangkan kepercayaan lah Uh, oleh daripada Masyarakat kepada pihak yang berkuasa So dekat sini uh, Pemerintahan pun nanti uh, Maksudnya tu parlimen Menteri-menteri semua pun akan Tidak dapat dipercayai Terdapat empat cara mengatasi kesan rasuah dalam kalangan golongan muda. Pertama, peranan ibu bapa dan keluarga. Ibu bapa merupakan individu terawal yang membentuk sasya dan nilai moral anak-anak. Sejak kecil, anak-anak perlu dididik tentang nilai kejujuran, amanah dan tanggungjawab. Contohnya, ibu bapa boleh merujukan teradaan yang baik dengan bersikap jujur dalam kehidupan seharian dan tidak mengambil jalan pintas melalui rasuah. Selain itu, ibu bapa juga perlu memantau pergaulan serta penggunaan media sosial anak-anak agar mereka tidak terpengaruh dengan gaya hidup mewah yang tidak sepadan dengan usaha kerana perkara ini boleh mendorong kepada perbuatan rasuah kedua peranan pendidikan di sekolah dan institusi pengajian sekolah memainkan peranan besar dalam membentuk kesedaran awal tentang bahaya rasuah pendidikan formal berkaitan integriti dan nilai murni boleh dikerakkan melalui mata pelajaran aktiviti kokurikulum dan program khas sebagai contoh Sekolah boleh mengajukan ceramah anti rasuah, pertandingan poster atau pidato bertemakan integriti. Melalui pendekatan ini, pelajar dapat memahami bahawa rasuah bukan sahaja salah di undang-undang, malah merosakkan masa depan diri dan negara. Ketiga, hukuman yang tegas dan adil. Penguatkuasaan undang-undang yang tegas amat penting bagi membendung rasuah. Hukuman yang berat dan adil dapat memberikan pengajaran serta menimbulkan rasa takut untuk melakukan perbuatan tersebut. Sebagai contoh, Apabila seseorang pegawai muda dikenakan tindakan undang-undang kerana menerima rasuah, perkara ini boleh menjadi pengajaran kepada golongan belia lain supaya tidak terlibat dalam perbuatan yang sama. Ini menunjukkan bahawa tiada siapa yang kebal daripada undang-undang. Keempat, peranan media dan media sosial. Media merupakan alat yang sangat berpengaruh dalam menyebarkan kesedaran kepada masyarakat, terutamanya golongan muda. Media sosial boleh digunakan secara kreatif untuk menyampaikan mesej anti rasuah melalui video pendek, poster digital atau kempen kesedaran. Contohnya, golongan muda boleh menghasilkan kandungan yang menunjukkan kesan buruk rasuah terhadap kehidupan seseorang dan masa depan negara. Pendekatan ini lebih dekat dengan jiwa beli dan mudah difahami. Kesimpulannya, usaha membantah rasuah dalam kalangan golongan muda memerlukan kerjasama semua pihak, termasuk keluarga, sekolah, pihak berkuasa dan pihak media. Jika nilai integriti dapat dipupuk sejak awal, kita mampu melahirkan, melahirkan generasi muda yang berprinsip berani menolak rasuah dan membina negara yang lebih bersih dan adil. Uh, Okey, kita pergi kepada penutup. Kesimpulannya, uh, rasuah merupakan salah satu perbuatan yang memberi kesan negatif yang besar terhadap individu, masyarakat dan negara. Uh, amalan rasuah bukan saja merosakkan nilai moral dan etika malah menjejaskan keadilan aa, dalam pendidikan, peluang pekerjaan serta kestabilan ekonomi negara generasi muda merupakan harapan dan aset paling penting aa, kepada masa depan negara jika mereka terdedah dan terpengaruh kepada budaya rasuah maka lahirlah generasi yang lemah integriti, tidak amanah dan sanggup menggadaikan prinsip demi kepentingan peribadi Aa, keadaan ini akan menyukarkan usaha membina masyarakat adil, telus dan berbawa. Oleh itu, aa, semua pihak memainkan peranan yang penting dalam membantu ras rasuah. Ibu bapa, institusi pendidikan, pihak berkuasa serta masyarakat memainkan peranan yang penting aa, serta harus bekerjasama dalam menanamkan nilai kejujuran, integriti dan amanah sejak awal lagi. Aa, penguatkuasaan undang-undang yang tegas serta pendidikan yang berterusan amat diperlukan bagi memastikan aa, rasuah dapat dipendung akhir kata, marilah kita sama-sama menolak segala bentuk rasuah demi kebaikan bangsa, agama dan negara aa, semoga generasi muda hari ini mampu menjadi pemimpin masa hadapan yang adil bertanggungjawab dan berintegriti seterusnya, mewujudkan sebuah masyarakat yang sejahtera dan bebas aa, daripada rasuah Sekian terima kasih